Okay, assalamualaikum dan selamat sejahtera. Okay, untuk hari ini kita akan sambung lagi tajuk, masih lagi tajuk indeks. Okay, kamu tengok muka surat 12 buku teks kamu. Okay, contohnya indeks A kuasa M darab B kuasa N, dan ada kurungan, kemudian ada Q. Ada Q. Okey, untuk penyelesaian ni, okey, kita tengok. Ini sama dengan okey, M darab dengan Q. Okey, A M darab Q. Kemudian darab B kuasa N darab Q. Okay, apabila ada kuasa, hukumnya adalah, penyelesaiannya adalah A M Q. A M Q darab ni kamu tak perlu buat. Okay, B dia cari N Q. Okay, itu sahaja. Apabila melibat okay, itu je penyelesaian. Okay, esensi kita tengok untuk apabila melibatkan pembahagian pula. Contohnya, A, N bahagi B, N, Q. Okay, penyelesaian yang sama. Bila indeks menunjukkan bahagi, operasinya adalah bila bahagi darab lihat sini, bila melibatkan bahagi, okey, per ni bahagi, maka sama dengan A M Q. M A M ni bahagi per B kuasa N, dan kamu sini okey Q. Okey, sama dengan apa tadi kamu buat, A M Q, M darab Q, M Q. Okey, per B M Q. Okey, kita tengok contoh. Tengok contoh 10. Pemudahkan ini. Contoh 10. Contoh 10. 7 kuasa 3 darab 5 kuasa 4. Kemudian ada kuasa lagi. Okey, penyelesaian ni. Tiga darab tiga. Lima, empat darab tiga. Okey, maka 7 kuasa 9 darab 5 kuasa 12. Okey, sampai sini je. Kamu tak perlu cari ni, 7 darab 5 ni salah sini je. Kalau asas yang berbeza, tinggal macam ni sahaja. 7 dengan 5 benda yang berbeza, tak boleh selesaikan lah. Selesai sampai sini sahaja. Okey, kita tengok MP pula. B 2 kuasa 4 darab 5 kuasa 3 darab 11 kuasa 2 atasnya 5. Sama juga 2, letak 2, 4 darab 5, 4 darab 5, darab 5, 3 darab 5, darab 11, 2 darab 5. Ok, 2 kuasa 4, 5, 20. Darab 5, 3 kali 5, 15, darab 11, 2 kali 10. Ok, sampai situ sahaja. Boleh? Ok, yang seterusnya.
Tengok contoh C. P kuasa 2, Q kuasa 3, R dengan 4. Okey, susahnya juga sama 2. P 2 kali 4. Q kalau pun boleh ubah, tak letak darab tak apa. Q 3 kali 4. R kalau tak ada ni maksudnya 1. 1 kali 4. So jawapan dia P 8, Q 12, R 4. Sampai sini saja. Kalau pun boleh ubah, tak perlu letak darab. Kalau nak letak darab, semuanya asas yang berbeza. Itu beza boleh ubah dengan menyebabkan boleh ubah dengan nombor. Kita tengok pula yang D. Ini 5, N kuasa 4, N kuasa 3. Okey, ni 5. Okey, 5. Ni maksudnya 1, kalau tak ada ni tak 1. 1, 1 dan 2. N 4 dan 2. N 3 dan 2. Okay, sama dengan 5 kuasa 2, M kuasa 8, N kuasa 6. Okey, ni guna kalkulator cari nilai. 5 kuasa 2, 25. M kuasa 8, N kuasa 6. Okey, habis. Okey, boleh? Okey. Okey, seterusnya. Kita tengok lagi contoh. Okey, kita tengok yang E. 2 kuasa 5 per 3 kuasa 2 kuasa 4. Okey, sama je. 2, 2, 5 darab 4 per 3, 2 darab 4. Dat yang kat luar ni, maksudnya darab. Okey, hasilnya 2, 5 darab 4, 20 bahagi 3 kuasa 8. Okey, stop. Habis. Tak cari nilai. Kalau kuasa ni banyak, tak perlu kau ingat. Kalau kuasa 2 atau 3, kamu kena cari nilai guna kalkulator. Kalau kuasa 20 ni atau kuasa 8, tak perlulah. Tinggal yang macam tu. Okey, kita tengok yang seterusnya. Untuk E tadi. Okey, F. 2 X kuasa per 3 Y kuasa 7 kuasa pula 4. Ok, 2 ni agak luar ni ada 4. So 2 kuasa 4 ni 2, 1 dan 4 X 3 darab 4 ni 2 sebab apa? Sebab 1 dan 4. Ok, per 3 3, 1 dan 4 kuasa 4, Y 7 darab 4. Ok, 2 kuasa 4 kamu guna kalkulator. Bila kuasa yang nombor kecil, 2 kuasa 4 kamu boleh guna kalkulator, iaitu 16. X kuasa 12 per 3 kuasa 4, 81. Y kuasa 28. Okey, itu saja untuk penyelesaian bagi hukum indeks muka surat muka teks pusat 12 contoh 10. Itu saja. Okey, sekian, terima kasih.